drama Risik Pada Hati. Nantikan drama adaptasi novel Risik Pada Hati karya Hanni Ramsul dibintangi oleh Alif Satar, Ummi Nazeera dan Zara Zyaa akan menemui penonton di slot Akasia TV3. Pengarah Pali Yahya. Produksi Zamriz Golden Pictures. Pelakon Alif Satar, Ummi Nazeera, Zara Zyaa, Shikin Kamal, Ifa Razia, Krisha Ui, Izzu Islam, Shazia Rozaini.